Sebagai rakyat biasa, saya terpanggil untuk mengulas laporan yang dikemukakan oleh jawatankuasa kira-kira wang negara yang dibentangkan di Parlimen semalam. Dalam laporan itu, PAC merumuskan bahawa hutang 1MDB berjumlah 50 bilion ringgit, sementara aset ada 53 bilion ringgit. Atas kertas nampak cantik. Namun saya punya kebimbangan, rakyat teramai akan mengklasifikasikan kertas laporan PAC ini tak ubah umpama kertas tisu jamban. Ini kerana laporan Ketua Audit Negara tidak dilampirkan bersama, laporan Bank Negara Malaysia tidak diambil kira, dan saksi penting, star witness dalam kes ini, Jolo, tidak dipanggil memberikan apa-apa keterangan tidak dipanggil oleh PAC untuk mengemukakan apa-apa juga keterangan. Sementara itu, bekas CEO Datuk Syahrul Azral Ibrahim Helmi telah dicadangkan oleh PAC untuk terus disiasat oleh pihak berkuasa. Saya ucap syabas dan tahniah kepada Datuk Syahrul kerana sanggup menjadi kambing hitam untuk melindungi pemuka-pemuka yang benar-benar bersalah dalam skandal 1MDB ini. Saya terkejut dengan ketegasan pihak polis. Setelah hampir 48 jam berlalu, pihak polis masih berdiam diri lagi walhal PAC dah minta Syahrul disiasat. Tapi pihak polis masih berdiam diri. AG, Pejabat Peguam Negara, juga tidak mengeluarkan sebarang kenyataan. Ini berbeza dalam kes yang dihadapi oleh Ahli Parlimen Pandan, Saudara Rafizi Ramli, apa nama, yang mana pihak polis segera bertindak ke atas beliau, tak sempat nak tunggu sidang parlimen berakhir. Walhal Rafizi hanya melibatkan modal dia, bermodalkan alibi saja. Ini dalam kes 1MDB Datuk Syahrul ni melibatkan sejumlah wang yang besar yang boleh mengganapkan negara kita. Saya nak bagi, pada kesempatan ini juga saya nak bagi ingatan lah kepada pemakan-pemakan dedak yang ada dalam kabinet yang terus menerus mengambil kesempatan daripada laporan PAC ini untuk menyerang Tun Dr. Mahathir Mohamad. Serangan terhadap Tun tidak boleh mengubah apa-apa keadaan. Kerajaan pimpinan Najib, UMNO dan Barisan Nasional silap besar kalau mereka merasakan dengan laporan PAC ini rakyat lega menerima bulat-bulat dan kembali berbondong-bondong percaya kepada kerajaan. Banyak persoalan masih berlega. Isu SRC di mana sejumlah besar wang akhirnya landing dalam akaun peribadi Datuk Seri Najib, dan isu 2.6 bilion. Apapun, semua ini berlaku kerana kecuaian Menteri Kewangan yang pertama. Jadi saya minta, menyeru dan mendesak yang amat berhormat Perdana Menteri untuk segera memecat dan menyingkirkan Menteri Kewangan pertama yang ada sekarang. Pada saya, inilah Menteri Kewangan yang paling lemah, yang paling tak guna, yang paling bagal yang pernah lahir dalam sejarah negara kita sejak merdeka. Saya minta Menteri Kewangan pertama segera disingkirkan oleh Datuk Seri Najib dan gantikan dengan Tengku Razali. Kalau Tengku Razali tak boleh dilantik sebagai Menteri Kewangan, lantik dia sebagai Menteri Kanan. Kalau tak boleh lantik dia sebagai Menteri Kanan, lantiklah dia sebagai timbalan Perdana Menteri yang baru. Pada kesempatan ini juga saya ingin merakamkan ucapan syabas dan tahniah kepada media-media arus perdana, khususnya TV3, yang telah menjadikan kenyataan Tan Seng Yeow, pemimpin DAP, sebagai suatu kenyataan yang sangat berharga yang boleh menjaga air muka Perdana Menteri. Pada masa yang sama dia serang Kit Siang Wan Eng, pada masa yang sama pemimpin DAP yang ini mendapat puji-pujian dan dipuja. Syabas dan tahniah kepada media.